saya repeat lagi sekali untuk kita buat button. Okey, ni contoh yang button lah, sebab saya tengok ramai antara korang ni yang buat button yang design-design. So mungkin kita boleh buat yang something macam ni. Okey, ni contoh lah. Okey, sorry. Mana buat dah. Okey, this one. Okey. Set the sound. Okey. So this one scene 1. Okey, awak tengok scene 1 kat sini. Klik, dia pergi scene 2. Cuma bags and next ni saya tak buat lah. Tak masukkan coding. Tapi dia sama, sebab saya hanya buat dua scene sahaja. Tu boleh bags and next. Okay, dia ada sound. And then dia bertukar juga. Nampak daripada biru, dia bertukar kepada orange. Okay. Biru over, up. Orange dia over. Dia pun sama. So, untuk yang hari ni, kita akan buat button. Okay, yang macam ni. Kemudian kita akan masukkan sound. Okay. Alright. So, apa yang awak perlu ada? Saya buat file. New. Okay. Sebelum tu, awak mesti pastikan saiz yang awak buat tu nanti 1280x720. Okay. Saiz this one. Pixel. Benda ni juga you kena set dekat Adobe Illustrator supaya saiz dia sama. Nanti kan saiz tak sama, nak nyawa pula. Okay. So pergi dekat AI. Okay. So dekat AI saya dah lukis. Okay. Bahagian terbalik pula. Sepatut sini. Over di sini. Okay. Okay. Up saya nak warna biru. Over saya nak colour orange. So lukis dua button yang macam ni. Okay. So, langkah yang pertama, kita copy, control C. Masuk dalam, saya copy semua senang. Okay, select this one tiga-tiga ni. Control C. And then, control V. Okay, sahaja. Alright. Once dia dah ada, kita kena, distribute to layer. Langkah yang kedua, you kena distribute to layer supaya dia ada satu-satu. Okay, so dia dah ada. Okay, so yang pertama tadi you boleh delete layer pertama. Okay, so layer yang atas sekali mungkin you letak nama dia play. Okay, don't you care about play. Lepas tu this one, back. Next. Okay. Alright, so kita ada tiga kat sini. Okay, so langkah yang ketiga. Okay, kita kena jadikan dia simbol semua. Okay, so convert to, Okay, convert to symbol. Okay, saya namakan dia next. Bags. Bags button. Saya bags B. Contohlah, okay. Lepas tu, type dia mesti button. Registration saya letak tengah. Alright. Okay, so yang kedua, convert to symbol. Saya namakan dia play. Okay, saya saja je letak underscore play B sebab tadi saya buat yang pertama dah letak play, nanti dia tak nak baca. Okay, so play B and then convert to symbol, next button. Okay, so saya dah ada tiga button. Macam mana kita nak check? You pergi dekat properties library, nampak dia dah ada tiga. Okay, so lagi satu cara nak check, you control enter. See, dia dah ada simbol tangan dekat dia punya tu, kira dah jadi. Okay. Kemudian, langkah yang kedua. Okay, so kita akan modify dia punya button. So, cara nak modify dia, kita double click kita punya button tersebut. Okay, so dekat over, saya insert keyframe. Okay, saya insert keyframe. Ataupun lagi satu cara, you boleh control Z balik. You boleh je insert blank keyframe. Tapi dia hilang. Okay, cara kita nak pastikan supaya kedudukan dia kena sama, sebab kalau button, kedudukan dia sama. Nanti kalau tak, dekat next dia punya tu, button dia lari. So, kita ambil onion skin, kita nak mark kawasan yang kita nak paste nanti. Okay, so bila kita dah insert blank keyframe dekat bahagian over, you back balik dekat Adobe Illustrator. Dekat bahagian play, you control C, button play, you control C here. And then, you pergi ke anime, control V. Okay, untick mental layer. Okay. So, adjust lah. Oh, terkecil sikit. Jadi, saya besarkan sikit. Oh, dia besarkan sedikit.
Okay. Ha, agak-agak lah kan. Okay. So, dah okay. Alright. So, up, over. Up, over. Okay. So, dekat, dekat bahagian ni nampak dia macam besar sedikit. Okay. Alright. So, up, over. Alright. Okay. So, dah jadi. Control, enter. See? Ni bahagian up. Bila kita tekan, dia dah bertukar colour. Okay. Kemudian, okay, dekat down tak payah buat. Kita nak jimat masa. Boleh je nak buat tapi bagi saya tak perlu kot. Saya just nak buat up dengan over je. Tu pun dah kira okey lah. Alright. Okay, kemudian nak masukkan sound. Okay, so buat lagi satu layer dekat dalam dia. Okay, dekat bahagian editable button tu. You insert lagi satu layer. Okay, nama ni saya letakkan nama dia sound. Okay, so insert keyframe. Okay, dekat down pun insert keyframe. Okay, so dia tiga. So, dekat bahagian bawah pun you kena insert keyframe. Nanti bila dekat hujung tu dia tak ada apa ni panggil? Gambar. Okay, so ada tiga ni. Nampak tiga-tiga. Up, over, down saya insert saja keyframe. Okay, dekat bahagian down. Sound mesti dekat bahagian down. Kalau you letak dekat over nanti bila mouse bagi dia akan play. Dia macam redundant. Jadi, kita letak dekat bahagian down. Bila mouse klik baru sound tu berbunyi. Okay, so sound saya download. Okay, contoh kalau you nak download je sound, you pergi dekat bahagian Google, you ambil free sound effects. Okay, kat free sound effect ni, type contohnya saya panggil, tak ada clicks. Okay, and then cari. Okay, click on. Okay, saya ambil button click on. So, just pergi dekat dia. And then, you download MP3. Dia akan bagi awak dua. Nanti, you download yang MP3 punya yang this one. Okay. So, bila dah tekan download nanti, dia akan automatic download lah untuk awak. Okay, kemudian, back balik dekat Adobe Anime. So, kita dah download. Okay, pastikan dia punya ni dekat bahagian down. Okay, pergi file. Import to stage. Import to library. Okay, kita cari mana yang kita download tadi. Okay, so saya pergi dekat download. Okay, here. Okay, saya download yang MP3 tu. Click on. Okay, so open. Okay, so dia dah masuk. Okay, so kita klik. Pastikan dia berada dekat bahagian down. Pergi dekat properties. Okay, bahagian sound. Click. So, dia nampak tak dah ada garis. Macam garis garisan tu. Maksudnya sound tu dah ada dekat dalam button. So, you control enter. Okay lah, bunyi. Okay. So, dah dapat sound ni. Okay, kemudian kita pun buatlah yang nombor dua. Macam biasa. Okay, kita insert keyframe. This one pun. Kita insert keyframe. So, yang dekat bahagian over. Okay. Pergi dekat video animation tadi. Control C. Okay. And then you delete. This one. Okay. Okay. Control V. Okay. Sebab kita nak mark kawasan itu. Okay. Saya mark kawasan dia. Okay. Oh no. Okay. So, dia dah ada. Okay. So, pergi balik dekat tambah lagi satu layer. Sound. Namakan dia sound. Okay. So, dekat over, you insert keyframe. Dekat down pun, you insert keyframe. Okay. Kemudian, dekat bahagian down, macam biasa, pergi dekat properties, ambil sound bubble on. Okay. So, kita buat yang ketiga, last kali. Okay. Insert keyframe. And then you want pun insert keyframe. So dekat bahagian ni, you boleh delete. And then you buka onion skin tu. Untuk kita copy next. Okay, control C. Pergi balik dekat Adobe Anime. Control V. Okay. And then saya letak. Okay, alright. Jadi kita nak mark kawasan tu je. Okay, done. Tutup dekat onion skin, alright. See, dia dah ada. Okay, buat lagi satu layer. Namakan dia sound. S-O-U-N-D. Sound. Okay, dekat up. Insert keyframe. Dekat over. Insert keyframe.
And then dekat down pun insert keyframe. Okay, so dekat bahagian down, pergi dekat properties. You klik dekat sini, dekat dia punya frame down tu. Pick up properties, ambil sound, klik. Okay, siap. So, kita dah ada. Tiga-tiga dah bunyi. Okay, itu yang pertama. Alright. So, now kita nak buat dia punya script. Okay, dia punya arahan. Okay, saya letakkan dulu sini. Scene 1. Okay, scene 1. Okay, korang ni scene 1. Okay, so dekat bahagian sini saya duplicate lagi satu scene. Okay, scene 1 ni saya namakan dia home. And then scene 1 copy, saya namakan dia about. Alright, so dekat scene about saya tukar jadi scene 2. Okay, so kita dah ada dua scene. Scene 1, scene 2. Scene 1, scene 2. Okay, so benda yang bila kita dah ada scene, kita kena bagi arahan stop. Okay, nak bagi arahan stop, just click dia saja dekat scene home. Pergi dekat code snippet. Okay, code snippet, stop at this frame. Okay, kalau tak ada code snippet dekat awak punya bahagian properties, you pergi dekat window, you ambil action script. Action, this one action. So, you panggil code snippet. Okay. So, code snippet ni you boleh tarik letak kat sini. Senang. Nanti senang you nak panggil. Okay, sekarang kita dah stop dekat bahagian home. Buat balik dekat bahagian about. Okay, panggil code snippet, stop at this frame. So, automatic dia dah stopkan dia punya frame. So, cuma dia tak boleh nak go lagi. Okay, so yang ketiga pula, kita nak masuk script. Supaya button tu boleh go. Okay, so cara nak masuk script, you click kat salah satu button. Okay, cara ambil button play. Panggil code snippet. Okay, pergi timeline navigation, ambil go to scene and play. Okay, so dia akan keluar macam biasalah. Benda ni you dah buat sebelum-sebelum ni, saya tukar jadi about. Okay, about. Alright, good. Okay. So, dekat scene about, saya klik this one. Saya pergi code snippet. Go to scene and play. Saya tukar jadi home. Okay, now kita tengok dia jadi ke tak. Control, enter. Okay, nampak scene 2. Saya tekan kat scene 2, dia balik ke scene 1. See? Okay, so jadilah button kita. Kalau you tak nak buat button yang macam ni dekat AI pun boleh. Sama ada nanti bila sampai dekat dekat Adobe pun you boleh edit, tak ada masalah. Maksudnya dekat Adobe Anime pun you boleh edit. Tapi terpulang pada awak kalau you rasa you nak buat button yang macam ni. Sebab sebenarnya kita buat button yang kita dekat over kita dah edit color dekat bahagian Adobe Anime. Kali ni kita buat draw button, kita buat dekat Adobe Illustrator. Okay.